Saingan Liga Sepak Takraw STL 2020, Bomba Fighters mencipta sejarah dalam penyertaan sulung STL selepas menjuarai saingan Division 1 menewaskan pasukan berpengalaman Putrajaya Cyborg 2-0 di Stadium Titi Wangsa. Lebih manis, pasukan itu secara automatik layak ke saingan Division Premier musim depan dan kejohanan Piala Juara-Juara pada November. Putrajaya Cyborg terlebih dahulu menemui rentak permainan melalui tekong Syarul Rosdi yang banyak menyumbang mata melalui servis padu. Namun Bomber Fighters yang ketinggalan 11-6 pada satu ketika berjaya bangkit untuk memenangi set pertama 21-13. Set kedua, Putrajaya Cyborg banyak memperoleh mata menerusi rejaman Muslim Muhammad. Tekong Irsyad Faiz Aziz tidak mensia-siakan beberapa peluang servis ace sekaligus berjaya mengelak perlawanan diheret ke set penentuan. Namun Bomber Fighters memenangi set kedua dengan keputusan 21-15. Kemenangan itu menebus kekecewaan Bomber Fighters yang tewas perlawanan pertama kumpulan B tempoh hari. Bomber Fighters membawa pulang wang tunai RM12,000 berserta Piala Kejohanan manakala Putrajaya Cyborg selaku naib juara membawa pulang RM10,000. Hadiah disampaikan Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Ali Rustam disaksikan Presiden Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM Datuk Seri Ahmad Ismail.